Kena blok bro. Siapa ke atas tuh? Oh. Kena Standby ke atas blok Afiq kan Amir. geng. Dapat bola. Mantap ah. Gua main, gua main, gua main. Kena blok Min, nah tadi gitu Kutau je. Maju, kutau Oi maju. Min, oi Min, oi Min. Minta gua bogey Min, minta gua bogey Min. Minta Oh. Apa sial itu Apa, apa? Kiwa tu. Apa? Detik Boleh. detik. Bawa ketiak saya lepas. Betul.